holiday yang akan teka bahasa Semai, bukan N, tapi bersama mereka semua teka bahasa orang asli Semai. Bahasa orang asli, bahasa Semai. Dalam kaum orang asli, kita ada banyak puak sebenarnya. So, salah satu puak ialah Semai. So, my friend Semai. Is orang Semai. But I have a question. Semai ni biasanya dekat mana? So, usually Semai ni meramai kat Perak and Selangor lah mostly. Is Semai like the biggest puak in Malaysia? Yes. Ooh, Semai cool. The biggest clan, yo. Alright! So, shall we start? Yup, okay. Pertanyaan first. Eng. English. Maksudnya saya? Ya. Dia guna Eng tadi kan? Tak, tadi. Eng akan mengalah. So saya. Okay, dah pro lah semua ni lah. Pendengaran. Tak apa, tak apa. Okay, so Eng. Okay, ni susah sikit lah. Peng leg. Salah. You peng my leg. No. Ni sebutan dia. You peng my leg. Peng le. Ha? Oh, no. Peng le. I apa orang panggil? Ipepet. Tak. Kuning. Peng leng. Masak. Ni benda. Kasut baju. Salah. Donat. Benda donat. Donat. Tak ada dalam bahasa orang asli. Donat tadi. Peng leng. Sejuk. Benda. Meja. Kerusi. Cawan kan? Dah, saleh. Okay, jawapan dia, telur. Allah. Mat, macam mana nak kata telur? Eggs. Pening. Next. Okay, dua perkataan ni, sinonim antonim. Oh, tinggi dia pendek. Contohnya macam tu lah. Handsome, hodoh. Tapi sebutan dia. Entui, encen. Encen. Betul ke semua tadi? Entui, encen. Oh, gemuk dengan kurus. Salah. Tinggi rendah. Panjang pendek. Besar kecil eh? Pandai bodoh. The sofa connection. Kau kan smile. Entui is besar. Besar kecil. Encen is kecil. Macam Cina sikit lah. Like pui. Pui tu gemuk. Kalau pui. Gemak betul lu. Pui. Okay, next. Okay, buat ayat. Okay, I nak buat eng. Aku nak buat entui. Saya terpaksa lah buat. Peng leng. Dia cina. Eng tu lah. Eng lah, apa peng leng? Oh, eng chip. Okay. Eng chip, saya pergi. Peng shooting. Eng chip shooting. Okay, boleh. Peng leng. Peng leng. Oh, leng. Eng mau peng leng. Ambil ada dulu. Macam nak keep it clean. Macam nak berada kat kedai kan? Nak makan apa? Eng. Peng leng. Okay. Macam roti penglet goyang. But why does it sound so? Bang bawa. Okay, cepat entui. Entui. Eng mau penglet yang entui. Udahlah. Kuning. Okay, next word is ditep. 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 Ditepati janji. Condition. Condition. Humid. Humid is lembab. Okay. Ditep ni malam. Oh, banjir. Maksudnya malam kan? Malam. Maksudnya malam. Bukannya benda tu berlaku pada malam. Banjir kan? Malam. Apa yang banjir waktu malam? So, selamat ditep. Itulah. Next. Mai. Come. Bukan. Oh, no. Salah. Main. Makan. Oh, main. Salah. Oh, no. Bukan. Main. You pernah ajar dulu kan? Ada kot. Dia pernah ajar dulu Okay, dia pernah ajar. Oh, main tu main. Bukan. Bye. Bukan. No, okay. Kawan. Di keliling kita sekarang ni ada main tu. Kursi. Oh, Tuhan. Akbar. Cahaya. Nama. Bakteria. Dekat. Dekat nama. Oh, manusia. Betul. Orang. Woo! Mai is orang. Mai. Contoh macam orang Semai kan? Mai Semai.
Semai. So, orang Semai. Mind blow. Maybe it come from that. Mind Semai. Okay, next. Okay, next word. Witch. Ni bila dia marah. Sebutan dia, Poi. Poi. Oh, macam tengok orang. Poi. Bukan. Buang. Asalah. Okay lah, you kita tahu verb ke noun ke, boleh tak? Yes, verb ke, adjektif ke? Dia kata kerja, kata kerja. Oh! Membuang. Masalah. Mencuci. Salah. Memakan. Salah. Tidur. Menyuap. Salah. Langkah melompat. Poi. Salah. Oh, jangan. Sorry. Poi. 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 Jatuh. Salah. Poi. Oh, tak juga. Tidur. Bukan. Menari. Bukan. Poi. Poi. Okay. Okay. Jawapan dia, tunggu. Menunggu. Kerja ni aku malas sempat. Ada rushing. Rushing tiba-tiba. Poik. Jom. Macam ni kan? Sebab memang lah selalu macam poik. Macam tu lah. Kau poik sekejap. Bapak apa itu? Next. Okay, next word. I nak poik. Mai. Di. Lama macam mana cakap bahasa? Lama. Liu. Liu and Poik. Betul. Dah. Detap malam kan? Detap. Detap. Aku akan menunggumu walau 1000 detap. Aku akan poikmu walau 1000 detap. Oh, iya. Tunggu kan. Aku akan poikmu walau 1000 malam. Detap. Aku tak boleh. Mai tak apa dia tadi? Orang. Oh, iyalah. Mai yang baik. Baik mainnya. Orang-orang yang baik. Ya. Betul kan? Betul lah mainnya tu, betul lah. Oh, dia. Aku like half smile sekarang. Okay, next. Pani. Pani. Oh, pani. Kelakar. Pani, so pani. Pani jokes. Yeah. Pani jokes. Okay, ini apa? Verb, noun, adjective. Sudah. Pani macam noun atau noun? Pani. Noun. Lampu. Bukan. Macam okay, kita dapat idea, kita cakap. Salah. Proses. Proceed. Oh, laksanakan. Kita lakukan. Kita tulis. Salah. No. Kita tak ada idea, kita pandai. Sikit lagi. Oh, cerdik. Bijak. Selain benda bijak, apa? Bodoh. Bijak, cerdas. Cerdas. Pintar. Benci ke? Bukan. Selain daripada pandai? Apa lagi yang kerja? Oh. Dia bukan pandai, dia lebih function. Kurang. Function. Apa function? Berguna. Rajin. Function. Bekerja keras. Function berguna lah kan? Bermutu. Okey. Beramal. Salah. Berkualiti. Solid. Okey, jawapan dia. Tahu. Dah, itu je. Aku tak pandai lah benda ni. Tak pandai lah. Ada orang nak cuba sebut ya? Ngek. Dia silent depan. Oh, ngek je lah. Ngek. Pedok. Salah. Tadi tahu kan? Ni tak tahu. Betul lah. Macam mana dia teka selalu kena, Mat? Dia tembak kena je. So, ngek ni tak tahu dan tak mau. Tak tahu. Mak, mak, mau pengeluh. Ngek. Mau pengeluh. Okay, next. Kui. Benda. Makanan. Pek mata. Dekat dengan kita. Meja. Kayu. Seluar. Kerusi bukan. Kamera. Sekejap, dekat dengan kita. Oh, jantung. Dekat lagi. Hati. Salah. Alah. Oh, tulang. Salah. Hati kau. Jantung urat. Apa lagi yang ada? Dia melekat lah. Rambut. Suspek. Sikit lagi. Alah. Telinga. Oh, otak. Salah. Kening. Otak. Mata. Area tu lah. Bulu mata. Hidung. Mata. Mulut, gigi. Hidung, mata, hidung. Gigi, okay. Mata, bulu mata. Fikir general sikit. General? Kepala. Yes. Otak kuih je. Kepala. Kui. Kepala. Yeah, interesting. Tak suka. Kui kau. Macam mana ayam macam baru kan? Kui kau. Kalau otak hang, macam kui otak hang. Otak apa? Otak. Otak. Oh, kui otakmu.
Oh, kepala otak kau. Ayolah, yolah. Kepala otak. Kau dapat. Kepala otak. Okay. Okay, buat ayah. Siapa nama? Ngek dengan kui. Ayah nak kui. Mau kui kau. Okay. Macam awkward nak minta kepala orang kan. Excuse me, kepala kau. Kui, please. You want hand? Zakuan want some kui. Zakuan nak kepala. Oh, kita kena translate to English lah. Don't. Zakuan nak kui. Dan? Ngek. Ngek apa? Tak mau dan? Tak mau. Tak tahu. Ngek. Ngek. Kui. Kau pun kau. Ngek kui kau. Aku tak nak kepala kau. Aku tak nak kepala kau. Alright. Do you have any more? No. So, that's the end of our Belajar Bahasa Orang Asli 101 Bahasa Semai dengan kawan kita, Eddie. Banyak benda kita belajar, Eddie. Hari ini baru 9 perkataan. Yep. Sorry, Eddie. Ya. Kami tak buat lawak dah bahasa awak. Eh. Cuma just, you know, kami fun with that, okay? Yes. Yeah. By the way, right, perkataan orang banyak pendek-pendek, right? Macam, very simple. Tak tahu. Kalau kita dah apa aksara. T-A-K-T yang banyak lah. Minimal. Dia punya apa tadi, tak tahu? Ngek. Alright, so don't forget to like, comment, share and subscribe on our YouTube channel, Facebook, yep. Instagram and Twitter. Yep. And turn on the notification bell. Yep, so that you don't miss out on anything we produce. Yes, we hope you had fun, we hope you learned something because we learn as much. We learn as much. Yeah, so see you next time, bye! Bye-bye.